kok telah diproning bapak hantu. Nangis kuning. Nih, balak nih, anu nih. Oh iya. Teddy apa Lomo? Teddy ya Teddy, Pak. Keadaan dijaga. Dia pokok yang telah diproning orang kuat. Jam menuju pukul 2. Menyandar pokok tu rehat. Jangan lupa subscribe channel Din Makshin. Ini dia orang kuat. Orang kuat ni. Ini orang kuat.
ni dah tak boleh cakap lah. Nak bangla ada. Bangladesh balik. Ini Michael. Oh, nampak semua ada. Ini Michael. Itu Temin Edu seorang sana. Semua ni bagus-bagus semua ni. Orang kuat. Tu kosannya belum diproning lagi. Apa? Ini macam hantu mula riuh. Orang harimau.